Saya Syed Zaini Putra Jamalulal dari syarikat Tech Capital Resources. Selamat datang ke Robotic Hub, T-Robot di CO9P M3C. Dari solusi robotik sistem kami, iaitu linear robot with a vision system. Ini juga adalah salah satu konsep linear robotik sistem, iaitu bagi tujuan fix and place function. Di sini pihak T-Robot juga menyediakan latihan berasaskan robotik dan IoT kepada pihak industri, akademia dan juga orang awam. Ingin menjadi rakan kongsi dan ahli komuniti kami? Temui T-Robot di MTDC Road Bungro 2022.